Bekas Jurati Negeri Sembilan dan Melaka Mazan Mak Aris menjelaskan tiada apa yang hendak dimalukan tentang reputasinya selaku pengendali berpengalaman apabila mengambil keputusan melatih kelab Liga M3 Melawati FC pada musim ini. Sebaliknya, bagi ianya waktu terbaik untuk mengulangi apa yang pernah dilakukan ketika mahu Melaka muncul juara Piala FM pada 2015 selepas Hasrat mahu mencurahkan pengalaman kepada pemain-pemain amatur dalam saingan Liga M3. Malahan, komitmen tinggi ditunjukkan oleh pihak pengurusan Melawati FC termasuk melakukan penjenamaan semula dari Dak-Dak Melawati, DDM FC, turut memikat hatinya untuk menyertai pasukan berkenaan. Yang sebenarnya kan jurulatih ni bagi saya, kita ada ilmu kan, kita ada kemahuan. Jadi saya rasa tak perlu kita malu ke segan ke untuk melatih pasukan-pasukan yang di bawah. Sebab apa, mereka pun perlu juga tunjuk ajar daripada coaches-coaches yang berpengalaman ni kan. Jadi sebab apa, dengan secara tak langsung kita pun membantu bola sepak Malaysia juga. Mazan yang berusia 61 tahun pernah membantu Kuala Lumpur muncul juara Piala FA pada tahun 1999 dan Terengganu selaku juara Piala Malaysia pada 2001. Rekod paling membanggakan buat Mazan ialah ketika bersama Melaka apabila berjaya membawa pasukan itu naik ke pentas Liga Super dalam tempoh 2 musim daripada saingan Piala FAM apabila muncul juara Liga Premier pada tahun 2016 selepas Piala FAM.